Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wan Damirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Huawei serasminya telah memperlihatkan telefon pintar Huawei Nova 5T kepada umum. Ia menyertakan rekaan skrin berlubang di hadapan selain menawarkan lensa utama 48MP. Di Malaysia, peranti ini dikatakan bakal dilancarkan pada 27 Ogos 2019. Selain itu, Huawei dijangka akan membawa masuk kacamata pintar ke pasaran Malaysia. Ia hadir dengan rekaan seumpama kacamata biasa tetapi ia turut hadir dengan komponen seperti pembesar suara dan mikrofon. Walau bagaimanapun, tarikh dan harga jualan peranti masih belum diketahui. Mengenai Huawei lagi, chip High Silicon Kirin 990 bakal dilancarkan pada 6 September kelak. Buat masa ini, ia dikatakan akan digunakan pada peranti Huawei Mate X yang akan menyokong rakaman video 4K 60fps. Xiaomi Malaysia kini mengumumkan penawaran telefon pintar Xiaomi Mi 90 Pro untuk pasaran tempatan. Peranti ini menampilkan skrin penuh 6.39 inci, dijana chip Snapdragon 855 dan rekaan kamera pop naik. Untuk versi storage 64GB, ia ditawarkan pada harga RM1,599, manakala RM1,799 untuk storage 128GB. Seterusnya, iQOO pula telah melancarkan dua peranti dengan kemas kini terbaru iaitu iQOO Pro dan iQOO Pro 5G. Kedua-dua peranti ini membawakan skrin 6.41 inci Full HD+, dikuasakan oleh chip Snapdragon 855+, memori sehingga 12GB RAM dan storan sehingga 256GB. Untuk rakaman gambar, ia menggunakan kamera utama gabungan 48, 12 dan 2MP dan rakaman suar foto 12MP. Buat masa ini, kedua-dua telefon pintar ini hanya dilancarkan untuk pasaran China sahaja. Sony Malaysia kini telah membuka pratempah untuk telefon pintar Sony Xperia 1. Ia hadir dengan skrin 6.5 inci, dijana chip Snapdragon 855, memori 6GB RAM, storan 128GB serta 3 kamera belakang gabungan 12, 12 dan 12MP. Tarikh pratempah untuk peranti ini bermula 25 Ogos sehingga 6 Oktober dan akan mula dijual pada 8 Oktober kelak. Akhir sekali, kerajaan dilihat akan memperkenalkan sistem ujian memandu elektronik menggunakan kamera litar tertutup ke seluruh negara. Dengan ini, pemandu akan dipantau pelajar dari jarak jauh menggunakan kamera litar tertutup dan GPS. Menerusi pengenalan sistem ini, ia dijangka dapat mengurangkan masalah lesen terbang dan menjimatkan sumber dan masa pegawai JPJ. Jadi, itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.